Okay guys, hari ni saya nak share dengan korang iaitu minyak angin bidara aromaterapi by Magic Blue. So apa yang best ni minyak angin ni, dia boleh meredakan sakit perut, sakit otot, lemah badan, sakit kepala, lengan-lengan tengkuk. So korang just sapu je minyak angin bidara ni yang sangat-sangat mudah. Tengok, dia ada bola tu. So kalau korang lengan badan ke apa, korang just letak minyak angin bidara dalam bag. Sebab dia mudah dibawa ke mana-mana, kecil je, korang sapu-sapu gini, dan dia bantu untuk melegakan sakit korang. So, untuk dapatkan Magic Blue ni, korang boleh dapatkan dekat Instagram yang ialah tag dekat bawah, okay?